Main kek tengok ni. Aku kata, main kek tengok. Aku diam. Sini kek tak boleh buat apa-apa ke? Dia orang buat rumah haram atas saya punya tanah. Eh. Adakah patut? Ini bukan rumah haram. Habis kalau bukan rumah haram? Ini makruh. Makruh? Di atas bumi pun bukan. Di atas awang-awangan pun bukan. Jadi kek tak boleh buat apa-apa ni? Belum ada undang-undang yang boleh pecah rumah atas pokok. Encik tengok. Punya haram jadah tengok. Dia dah buat rumah haram atas ni ke tanah. Betul. Dia siap air pula. Biar saya tengok. Cuba saya tengok. Saya tahu wajah dia. Encik tengok. Macam? Ini bukan rumah haram. Anak haram. Itu dia. Tengok. Boleh tembak. Tembak. Dia pun tembak. Pasal apa? Tembak. Tembak. Oi, Bahlul. Kau main kasar kan? Cik, tengok. Dia kata Bahlul pula dia. Ada patut? Tak patut. Hei, musibat. Tiga-tiga orang turun. Turun. Hei, kau ni siapa lah? Berani marah-marah orang pula? Ha? Aku tuan tanah, tuan tanah. Tak kenal tuan tanah. Inilah tuan tanah kedaun tu. Tuan tanah kedaun apa? Kedaun kepala bapak kau kedaun? Ini tanah aku. Kami bukan buat rumah atas tanah kau, atas pokok. Oi, pokok ni pun dalam kawasan aku lah. Adik. Ya. Tengok, Encik. Dia suruh kita jalan. Kurang asam. Dogol. Kau kenal dia tak? Oi, Mat. Mari lah, Mat. Mat. Mari, Mat. Ada apa, Encik? Kau tolong gajikan pokok ni. RM5, Encik. RM5? Ya. Okey. Hello. Alamat doh. Liga gaji betul-betul. Alamat. Hello. Rupu. Ini. Kami serenda. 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 Sudah. Berhenti. Sudah. Sudah. Sudah potong. Oi, tuan tanah kedaung. Kami boleh keluar dari tempat ini. Tapi dengan satu syarat. Satu syarat? Asalkan nak keluar saja 5 syarat pun tak apa. Boleh ya? Bagus. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua. Haram jadah. Itulah syarat-syarat Doremi.